الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين رب العالمين قال كأنا كتاب ديارته Qala Nabi dan Rasul ialah kurniaan Allah. Bermula Nabi dan juga Rasul menjadi seorang Nabi dan menjadi seorang Rasul ialah kedua-duanya dengan kurniaan Allah, dengan perlantikan daripada Allah, tidak dapat diusahakan. Itu maksudnya. Bolehkah seseorang itu dia berusaha supaya dia menjadi Nabi ataupun Rasul? Jawabnya tidak. Nah, perlantikan seorang menjadi Nabi Allah, begitulah Rasul Allah, ialah dengan dilantik oleh Allah, ialah dengan kurniaan dari Allah. Itu maksud dia. Baiklah, adalah jadi Nabi dan Rasul itu bukanlah dengan jalan diusahakan. Adalah menjadi Nabi, adalah seorang ia menjadi Nabi Allah, begitu jugalah menjadi Rasulullah. Itu bukanlah dengan jalan diusahakan, yakni tidak dapat diusahakan. Bolehkah sama ada Nabi kita Muhammad ataupun Nabi-Nabi yang sebelumnya menjadi Nabi dan juga Rasul Allah itu kerana mereka ni kuat buat ibadat, semayang kuat, puasa kuat, ikutlah bermacam-macam amal, bermacam-macam ibadat yang seorang itu lakukan, sehingga akhirnya dia menjadi Nabi ataupun menjadi Rasul? Jawabnya tidak. Dan jawabnya, menjadi Nabi dan juga Rasul ini ialah kehendak dari Allah. Allah yang berkehendak seorang itu dilantik menjadi Nabi ataupun menjadi Rasul. Baik, ialah bukanlah dengan jalan diusahakan, dengan berbagai-bagai kebajikan dan dengan bermacam-macam amal kebajikan,
bagaimana dia itu berusaha untuk menjadi Nabi dengan dia melakukan berbagai-bagai amal ibadat, sembahyangnya, puasanya, sedekahnya dan lain-lain. Adakah dengan ibadat itu dengan riyadhah kita panggil, dan maka dia boleh menjadi Nabi? Jawabnya tidak. Itu maksud dianya. Begitu jugalah dan menjauhkan kejahatan serta berkhulwat pada tiap pada satu-satu tempat. Begitu jugalah jawatan Nabi, jawatan Rasul ni tidak dapat diusahakan dengan menjauhkan kejahatan, tidak melakukan maksiat. Dan satu orang ni dia menjauhikan diri dia dari maksiat, dan dia tak buat dosa, dia tak buat maksiat, serta berkhulwat mengasingkan diri, ikutlah di bukit mana, di gua mana ke, dan pada satu-satu tempat tu gua ke, bukit ke, di mana ke, maka adakah selepas itu dia boleh menjadi Nabi atau Rasul? Jawabnya tidak. Dengan dalilnya malaikat, dengan dalilnya yang berbuat amal ibadat inilah, dengan berriyadhah dan berkhulwat dalam melakukan ibadat dan menjaga halal, menjaga yang halal, menjaga yang haram, maka dia tidak akan dapat jadi Rasul ataupun jadi Nabi. Contoh kita kata malaikat. Malaikat ni tak ada orang lah, tak ada makhluk lah yang paling kuat berbuat ibadat, sembahyang ke, bertasbih ke, bertakbir ke, bertahmid ke. Sejak dari dijadikan malaikat ni, kerja dia hanya taat kepada Allah. Adakah malaikat tu menjadi Nabi? Tak. Dengan kerana ibadat yang dia buat? Tak. Katanya ulama itu sebagai dalil. Dan kalau kata siapa dia yang buat ibadat kuat-kuat, maka dia boleh menjadi Nabi, dia boleh menjadi Rasul, ataupun dengan makna dapat diusahakan, kan? Seperti jawatan-jawatan yang lain lah, seperti pangkat-pangkat di atas dunia ni boleh diusahakan, kan? Dia teringin pangkat apa, dia teringin jawatan dia bos besar, katalah pangkat, kan? Pangkat tu macam-macam lah nama dia pun. Boleh tak kita nak usahakan? Nak berusaha sehingga kita bekerja, sehingga kita jadi manager besar, bos besar, boleh? Usahalah. Pandai-pandai dia lah. Ikutlah apa jawatan pun. Ikutlah apa pangkat pun. Tetapi Nabi dan juga Rasul bukan jenis lagu tu. Adapun kita taat, beribadat, imtisal awamir, ijtinabun nawahi, hak ni wajib atas semua mukallaf. Mayang puasa apa semua yang bernama mukallaf, dia kena buat. Hak tu atas nama sebab dia tu mukallaf, maka dia kena sembahyang, dia kena puasa dan sebagainya. Tetapi dengan dia beribadat, taat kuat kepada Allah tadi,
adakah lama kelamaan satu orang tu esok dia akan jadi nabi? Nah, tak ada dah nabi selepas dari nabi kita Muhammad. Nah, ni hak sebelum ni nabi kita dan sebelum dari nabi kita. Dan seramai-ramai nabi yang ada, adakah mereka menjadi nabi sebab mereka tu beribadat kuat kepada Allah? Jawabnya tidak. Baik. Sebagaimana kepercayaan ahli falsafah yang mengatakan, sebagaimana kepercayaan yakni i'tiqad orang-orang kafir falsafah. Nah, ahli falsafah ni dia panggil kafir, orang-orang kafir. Akidahnya menyebabkan mereka tu menjadi kufur iman. Apa antara i'tiqad ataupun akidah mereka? Mengatakan pangkat nabi dan juga rasul ialah dapat dengan diusahakan bersungguh-sungguh. Ini yang kata berlawan dengan kita, ahli sunnah wal jamaah ni, ataupun orang-orang Islam, akidah umat Islam. Katanya orang kafir ni, siapa nak jadi nabi boleh? Lagu mana cara dia? Dia kena berusaha lah. Usaha yang macam mana sampai boleh jadi nabi, boleh jadi rasul? Dia kata situ bersungguh-sungguh membuat kebajikan serta berkhalwat, mengasingkan diri. Apabila duk mengasing duk seorang-seorang lah, itulah orang panggil berkhalwat. Duk cari gua mana-mana, carilah bukit mana-mana, carilah hutan ke, pi duk tengah-tengah rimba tu, pi buat dangau duk seorang-seorang, pi meratip derah-derah sikit. Mana nak tahu kau jadi nabi? Inilah i'tiqad orang kafir. Kita orang Islam, akidah ahli sunnah kita bukan begitu. Jawatan nabi, jawatan rasul ialah kurniaan Allah. Allah Taala pilih tu yang kata al-mustafa. Orang yang dipilih, maknanya orang yang Allah Taala berkehendak melantiknya menjadi nabi ataupun menjadi rasulnya. Itu makna al-mustafa. Kita dah sebutkan al-mustafa, al-mustafa. Itulah dalilnya. Dalil nabi, dalil jadi nabi, jadi rasul ialah pelantikan dari Allah. Allah yang berkehendak. Muafakat dengan ilmu Allah di azali lagi. Cerita ni bukan baru ni. Di ilmu Allah Ta'ala hak kita belajar ta'aluk sifat ilmu Allah itu lagi ni. Yang mana Allah Ta'ala berkehendak menjadikan satu orang ni, ikutlah apa nama dia. Nama dia Muhammad ke? Seperti Nabi kita Muhammad, ataupun nama siapa yang jadi Nabi, berapa banyak kita sebut dah hari itu, berkhilaf-khilaf ulama. 124,000 setengah riwayat. Satu riwayat ramainya, tapi itu pun tidak muktamad. Itu cuma daif saja. Yang muktamadnya kita tak tahu ramai mana Nabi semenjak dari zaman Nabi Adam
sampailah ke zaman Nabi kita Muhammad. Jumlah sebenarnya wallahu a'lam. Inilah yang muktamad. Walaupun ada daripada hadis yang daif yang menyebut kata jumlahnya 124,000 orang. Ada lagi lah khilaf-khilaf, ada kata 224,000 orang. Itu dia tidak muktamad ni. Baik, tapi masing-masing itu adalah hujah mereka, adalah dalil ambilan mereka atas apa yang mereka perkatakan. Tapi yang muktamadnya kita tak tahu. Senang serah pengetahuan tentang seramai mana bilangan Nabi-Nabi Allah ni, serah kepada Allah. Baik, tak apalah. Tapi nak jadi wali Allah boleh. Usaha dengan bersungguh-sungguh. Dia pergi suluk, dia pergi khalwat di mana-mana, apa tu duk buat ibadat. Bersungguh-sungguh dia mengerjakan ibadat. Lama-lama-lama jadi tok wali sungguh. Ya, wali Allah pun juga pelantikan daripada Allah. Tetapi katanya ulama dapat diusahakan. Tidak jawatan jadi nabi, jadi rasul. Itu usaha api macam mana pun tak ada. Bukan sebab tu. Bukan sebab buat ibadat banyak, sembahyang banyak, atau sebagainya lah. Kalaulah kata buat ibadat banyak-banyak tu lepas tu boleh jadi nabi. Selain dari malaikat, siapa lagi yang lebih aula sepatutnya? Kalau kata berpandu kepada pahaman falsafah ni, yang lebih sepatutnya jadi nabi ialah siapa tahu? Katanya ulama, iblis. Iblis lagi hebat ibadat dia. Sebelum jadi iblis tu, sebelum dilaknat oleh Allah Taala, sampailah ke satu pangkat jadi guru pula kepada malaikat. Cukup hebat ibadat dia, daripada langit pertama naik ke langit kedua martabat dia, sampai naiklah pula martabat dia ke langit yang ketiga dan seterusnya, sampailah ke atas langit. Hebat pangkat iblis ni. Pangkat tu berdasarkan kepada amalan dia, ibadat dia cukup kuat. Tak tahu lama mana, ribu-ribu tahun agamanya. Nak banding dengan malaikat, hebat hebat iblis ketika tu. Kalau kata dengan amalan soleh banyak, buat ibadat beriadah bersungguh-sungguh ni, boleh mendapat jawatan nabi atau jawatan rasul, tentu dah iblis awal-awal lagi jadi nabi dah. Jadi nabi, jadi rasul, katanya ulama. Tapi tidak. Bahkan dilaknat pula oleh Allah. Tu dalil ya. Jawatan nabi rasul tidak dapat diusahakan dengan beriadah amal, buat kebajikan dengan bersungguh-sungguh. Bahkan dilantik, dikurnia dengan kurniaan dari Allah. Begitulah reti dia. Baik, habis tang situ. Bahkan sebenarnya i'tiqad ahli sunnati wal jama'ati wajib atas mukallaf percaya ialah bahawasanya. Baik, bahkan sebenarnya i'tiqad ahli sunnah wal jamaah, maknanya yang sebenarnya ialah i'tiqad ahli sunnah wal jamaah berkaitan tentang menjadi nabi dan menjadi rasul Allah ialah
Nah, akidah kita ahli sunnah wal jamaah inilah yang betulnya, yang sebenarnya. Nah, tak salah. Yang mana i'tiqad ahli sunnah kita ni yang wajib atas mukallaf percaya, yang wajiblah atas setiap kita orang mukallaf kena percaya, kena beriman. Percaya tu iman lah maksud dia. Dah kena yakin, percaya, beriman. Hak ni lah yang sebenar. Akidah i'tiqad ni lah yang betul. Apa dia? Bahawasanya ni, bahawasanya jadi nabi dan juga rasul itu ialah tidak dapat dengan diusahakan sekali-kali, sama sekali. Itu erti dia. Dah jadi akidah yang betul, i'tiqad yang benar ialah menjadi nabi dan begitulah menjadi rasul, ialah tidak dapat diusahakan sama sekali. Kan berbeza dengan yang lain. Dah boleh diusahakan, dah boleh. Dah macam kita sebut tadilah, nak kaya, boleh tak nak diusahakan? Boleh. Usahalah, kerjalah kuat-kuat. Kan? Kerjalah rajin-rajin. Lama-lama jadi kaya. Kan? Ataupun ikutlah. Selain dari dua ni tadi. Tapi bak jadi nabi, jadi rasul tu kurniaan Allah. Seperti kita sebut di awal tadi. Dah tak ada kena mengena dengan usaha ikhtiar kita, seseorang kita. Dah sekiranya Allah Taala tidak berkehendak menjadi melantik satu orang tu menjadi nabinya, walaupun seorang itu amalannya hebat, walaupun hebat dalam beramal ibadat, dah setakat jadi ahli abid begitu sahaja. Tak ada kata boleh jadi nabi, boleh jadi rasul dengan kerana ada buat ibadat tu. Tu reti dia. Dah ani i'tiqad kita. Tetapi yakni bahkan satu orang tu menjadi nabi ataupun seorang tu menjadi rasulullah ialah kurniaan daripada Allah Ta'ala bagi siapa yang dikehendakinya, nya tu Allah. Dan jadi semenjak daripada zaman daripada Nabi Adam sehinggalah ke Nabi kita Muhammad, pintu kenabian terbuka. Dah pintu menjadi nabi ini ialah terbuka. Apa maksud terbuka? Maknanya siapa-siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi nabi ataupun menjadi rasul, maka nescaya Allah Ta'ala lantiknya jadi nabi, jadi rasul. Tu maksudnya terbuka. Dan maknanya dari semenjak zaman Nabi Adam sampai setakat zaman Nabi kita Muhammad, boleh jadi. Itu kata boleh jadi itu maknanya siapa-siapalah, sekiranya Allah Ta'ala berkehendak melantiknya jadi nabi, nabi lah dia. Jadi rasul, haji rasul lah dia. Pintu kenabian ni terbuka, katanya ulama. Sehingga bila? Selama bila pintu kenabian ni terbuka? Dan
sehinggalah dilantik Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi dan juga menjadi rasul. Dan sebab nabi kita ialah nabi yang terakhir. Dan nabi kita juga ialah rasul yang terakhir. Tak ada dah nabi selepas dari nabi kita Muhammad. Sebagaimana terdapat dalam satu hadis, la nabiyya ba'di. Tak ada dah nabi selepas daripada aku ni. Hadis riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad Hanbali, dan sepotong hadis yang daripada hadis yang panjang. Nabi kata la nabiyya ba'di. Tak ada dah nabi selepas daripada aku. Dan mana selepas dari nabi kita ni bakal tertutup pintu kenabian. Tertutup pintu kerasulan. Maknanya tak ada dah nabi, tak ada dah rasul selepas daripada wafat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mendakwa dia ialah nabi, kufur orang tu. Sebab bercanggah berlawan dengan nas. Dah, yang kita duk baca wa khataman nabiyyin. Kan? Bahkan nabi kita tetapinya nabi kita ialah nabi yang terakhir. Berlawanan canggah dengan ayat Al-Quran. Tiba-tiba timbul ada mendakwa dia ialah nabi. Kan? Dah sikit punya ramai kah yang mengaku dia nabi di atas dunia ni. Kan? Lepas dari nabi kita Muhammad ada saja. Dan al-mutanabbi, mana orang yang mengaku menjadi nabi. Dan bakal hukumnya kufur. Seperti kita sebut minggu sudah, sekiranya ada orang datang mendakwa mengaku dia ialah nabi atau rasul, dan tiba-tiba kita minta dalil dengan dia, apa bukti kan kamu ni ialah nabi atau rasul, kita yang minta bukti tu kufur iman. Sebab bermakna kita i'tiraf mengaku dan ada nabi selepas dari nabi kita Muhammad, dengan boleh ada, boleh jadi nabi atau rasul kemudian dari wafat nabi kita Muhammad. Maka soalan kita tu membawa kepada kita telah bercanggah dengan ayat Al-Quran. Nah, yang mengatakan nabi kita Muhammad itu ialah nabi yang terakhir. Tak ada nabi lain lagi dah. Tu bab tajuk kenabian kerasulan. Baik. Tidak ada nabi dan juga rasul kemudian daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, tidak ada nabi sebagaimana tadi kita sebut hadis nabi, la nabiyya ba'di. Tak ada nabi dah lepas daripada aku. Dan dengan makna katalah, sesiapalah yang mengatakan dan selepas daripada wafat nabi kita Muhammad ini boleh ada ataupun akan adanya seorang nabi lain, kotlah seorang kah, dua orang kah, tiga orang kah, maka orang ni kufur iman. Dan kufur iman, murtad. Dan wajib ditangkap, suruh mengucap balik, suruh bertaubat, betulkan semula akidah. Kalau enggan, hukumnya bunuh. Ini hukum dia ke atas orang murtad lah. Dan orang yang mendakwa mengaku dia itu nabi, itu undang-undang dia, itu hukum hakam dia. Dan sebab bercanggah dengan ayat Al-Quran, canggah dengan ijma' ulama',
yang mengatakan bahawasanya tak ada Nabi, lain tiba-tiba pergi mengaku ada Nabi, ikutlah kan. Ataupun kita pergi kata ai boleh jadi, tidak mustahil kan. Dan lepas wafat Nabi kita ni boleh jadi kan. Wallahu ala kulli syai'in qadir, Allah Ta'ala tu tidak mustahil untuk Allah Ta'ala menjadikan Nabi lepas dari Nabi kita Muhammad. Hang kufur iman, kata lagu tu. Pasti Allah Ta'ala sendiri telah berfirman Nabi kita tu khatamun nabin, macam mana boleh jadi apa semua, tak ada . Nah, maknanya Allah Ta'ala tidak akan menjadikan, tak ada dah. Bukan mana boleh jadi, tak ada . Lagu tu lah reti dia. Dan Rasul-Rasul, tidak ada Nabi dan juga tidak ada Rasul-Rasul kemudian daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ialah Muhammad ini ialah kesudahan nabi-nabi dan rasul-rasul, tak ada dah hak lain. Nah, wahyu yang terakhir yang diturunkan oleh malaikat Jibril kepada yang terakhirnya kepada Nabi kita Muhammad. Tak ada dah orang lain akan dapat wahyu. Kalau kata ada rasul, adalah turun wahyu. Tak ada dah wahyu yang terakhir yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sahaja. Kerana Nabi kita rasul yang terakhir. Selepas tu tak ada dah. Berhentilah. Malaikat Jibril tak ada buat main turun wahyu dari langit dah. Tu i'tiqad kita. Dah, tu kepercayaan kita. Dan malaikat Jibril tidak tersilap, tidak tersalah dalam menurunkan wahyu kepada baginda Nabi kita Muhammad. Tu kena ingat. Sebab ada satu firqah Rafidi. Syiah Rafidi inilah. Syiah Rafidi ini dia jadi kufur. Antara sebabnya dia kata malaikat Jibril silap. Sebenarnya nak bagi Allah Ta'ala perintah suruh turun sampaikan wahyu kepada Sayyidina Ali. Boleh silap boleh. Malaikat Jibril tu hebat-hebat malaikat Jibril. Allah Ta'ala suruh malaikat Jibril turunkan wahyu, sampaikan wahyu Allah kepada Sayyidina Ali. Tiba-tiba tersilap. Silap orang. Malaikat Jibril pergi turun wahyu ke Nabi Muhammad. Sepatutnya hak jadi rasul tu ialah Sayyidina Ali, bukan Nabi Muhammad. Sepatutnya begitu katanya Syiah Rafidi. Jadi i'tiqad ni ialah kufur. Siapa pi percaya lagu ni seperti akidah seperti ini, orang tu kufur iman. Sebab Nabi kita ialah Rasul Allah. Pasal apa nak tersilap boleh pula? Ambil dalil mana? Kita dah sebut hari-hari Muhammadur Rasulullah. Tu ayat Quran. Bermula Muhammad itu ialah utusan Allah, ialah Rasul Allah. Allah Ta'ala sendiri berfirman menyatakan Nabi Muhammad itu ialah Rasulnya. Tak ada sebut pun Sayyidina Ali itu Rasulnya. Dan betulilah. Malaikat Jibril sampaikan wahyu Allah kepada baginda Nabi Muhammad. Betul tak silap tak ada silap, tak ada tersalah.
Lepas tu ada pula lebih ekstrim lagi. Ha, kata Syiah ni. Tapi Syiah Rafidi juga. Mengatakan bahawasanya Sayyidah Ali itu seperti Nabi kita Muhammad. Sebagaimana Nabi sebagaimana Muhammad ialah Nabi Allah, Rasul Allah, Sayyidah Ali juga ialah Nabi dan juga Rasul Allah. Oh, berat tak berat akidah mereka? Itu yang sesat, itu yang kufur tu. Itu yang berjaga-jaga, berhati-hatilah dengan akidah Syiah ni. Panjang, banyak macam-macam berkaitan tentang akidah. Dalam bab tajuk akidah ni canggah. Puak-puak Syiah ni dengan kita Ahli Sunnah wal Jamaah ni, ada akidah mereka yang tidak menyebabkan jadi kufur. Tapi ada akidah mereka yang menyebabkan mereka jadi kufur. Baik. Jadi betulkah seperti dakwaan mereka Sayyidah Ali pun Nabi atau Rasulullah? Jawabnya tak betul. Buktinya tadi ayat kita sebut tadi, Muhammadur Rasulullah. Kalau benar Sayyidah Ali ini Rasulullah, manakah bukti dia? Apa bukti? Dari ayat yang mana? Yang mengatakan Sayyidah Ali itu ialah Rasulullah, Nabi kita Muhammad ialah Rasulullah, ada disebut dalam Quran. Ada kan nantilah soal lagi ayat itu, mana dia ada ayat dia. Itu soal lagi. Walakin Rasulullah, tetapi Nabi kita Muhammad itu Rasulullah. Atau ayat yang paling mudah kita sebut tadi lah, Muhammadur Rasulullah. Maknanya Nabi kita itu betul Rasulullah. Wahyu yang diturunkan kepadanya oleh Malaikat Jibril betul, memang dituju kepada Nabi kita Muhammad, bukan tersilap, bukan salah seperti dakwaan dari Rafidiyah ni. Itu penjelasan dia. Baik, tak apalah. Ialah Muhammad ni ialah kesudahan nabi-nabi dan juga rasul-rasul. Dalilnya, ini ayat dia. Bagaimana firman Tuhan, sebagaimana firman Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in 'alima. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-40. Baik, duk baca selalu dah ayat ni. Artinya, perhati tengoklah, mudah je kita duk belajar ni. Bahawa Muhammad itu ialah bukan bapa seseorang daripada lelaki kamu dah. Adakah Nabi kita Muhammad ni ialah ayah bapa kepada kita semua ni? Jawabnya bukan. Bukan itu pangkatnya. Nabi Muhammad bukan pangkatnya ayah kepada kita sekalian ni. Bukan. Bahkan apa dia pangkat Nabi kita Muhammad ni? Tuh. Akan tetapi, ia Muhammad ialah pesuruh Allah Ta'ala atau Rasulullah. Atau dalih, Nabi kita Muhammad ini ialah Rasul Allah.
dengan kita sebut Muhammadur Rasulullah, firman Allah tadi. Dah, ada dua makna yang sabit pada perkataan Muhammadur Rasulullah. Pertamanya, Nabi kita Muhammad itu ialah Nabi Allah. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua ialah Muhammad ialah Rasul Allah. Ha, tu maksud Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu ialah utusan Allah. Nak jadi Rasul, dia mesti Nabi. Dia mesti jadi Nabi dulu. Dia ada am kan, sebut Rasul, tentu dia Nabi. Jadi apa maknanya? Dengan kita duk sebut Muhammadur Rasulullah ni, kita mengaku, kita mengisbatkan dalam hati kita, ya, sungguh, bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Nabi Allah. Satu makna dia. Terlebih lagi pula makna yang kedua ialah mengisbatkan bahawasanya Muhammad itu ialah utusan Allah. Dan itu yang kita duk mengucap. Nah, Muhammadur Rasulullah. Walaupun Nabi kita telah wafat. Nah, Nabi kita dah wafat lama dah, 1440 tahun dah. Kan? Sekarang ni sampai bila-bila masihkah lagi dia ialah Nabi lagi Rasul? Jawapannya ya. Walaupun Nabi kita dah wafat. Walaupun Nabi kita dah wafat, jawatan kenabian, jawatan kerasulan tak hilang. Duk masih berjawatan Nabi dan Rasulullah lagi lah. Sebab itulah Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang lain, bukan hanya Nabi kita Muhammad saja. Sampai bila-bila pun Muhammad ni masih jawatannya Nabi lagi utusan Allah. Bukan kata masa dia hidup saja. Bukan hanya waktu dia hidup saja, dia ialah Nabi, ialah Rasul. Sebab apa begitu? Kerana kalau kita sebut jawatan Nabi Rasul tamat dengan kematian, dengan kewafatan, maka jawabnya bagaimana orang nak masuk Islam? Macam mana orang nak mengucap dua kalimah syahadah nak masuk Islam? Takkan boleh dapat masuk Islam. Sebab atas dakwaan Nabi selepas dia mati, dia bukan lagi Nabi, atau dia bukan lagi Rasul Allah, ataupun makna sekarang ni Muhammad itu bukan Nabi, bukan Rasul. Hari ni orang kafir nak masuk Islam, dia mesti mengucap dua kalimah syahadah. Kan? Kalimah syahadah yang kedua, wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan aku berikrar, aku bersaksi, dan aku mengaku bahwasanya Nabi Muhammad dulu, kini dan selamanya. Oh, lagu itulah maksud dia. Ialah Rasulullah. Tu maksud dia. Jangan kita pergi kata maksud hadis tu, maksud kalimah tu, masa dia hidup je, aku mengaku dia Rasulullah. Lepas mati tak dah. Tak sah iman. Kufur iman. Tak sah masuk Islam dia tu. Kena faham betul-betul ni. Kan? Tentang masalah kerasulan ni pun saya takut. Takut saya lagi penin ya. Silap faham. Takut pergi salah faham. Kan? Tak mudah-mudah saya lagi tiba-tiba jadi payah pula dah. Kan? Tak mudah jugalah. Baik. Dan penghabisan nabi-nabi ani wa khataman nabiyyin. Dan juga Nabi Muhammad. Tetapi akan tetapi ia Muhammad itu ialah Nabi yang terakhir. Ialah Nabi yang akhir sekali, dengan maksud kata tak ada dah lepas ni. Adapun Nabi Isa, dia tak wafat lagi.
Dia Nabi lagi Rasul. Bukan turun Nabi selepas Nabi kita wafat. Ni cerita orang yang tak pernah menjadi dilantik jawatan Nabi, jawatan Rasul. Bolehkah akan ada jawatan Nabi atau Rasul selepas dari wafat Nabi? Tak boleh, tak ada. Adapun Nabi Isa esok kan, akan turun masa hampir-hampir kiamat, dia masih lagi berjawatan Nabi Rasul. Dia sebelum Nabi kita Muhammad lagi, dia jadi lantik jadi Nabi Rasul dah. Kan, akan datang ke dunia, turun dari langit, kan, berperang dengan Dajjal, tentera-tentera Dajjal, kan, itu panjang kisahlah. Dah cerita tajuk hari kiamat, hampir-hampir hari kiamat, alamat-alamat besar, tanda-tanda besar, dah berlakunya kiamat kubra, kiamat lah, dah atau alamat kubra dia panggil. Itu cerita tajuk tu. Oh, bukan dia dilantik lepas Nabi kita mak wafat, dilantik baru jawatan dia ke jawatan Nabi, jawatan Rasul. Bukan lagu tu. Baik. Dan adalah Allahu Ta'ala, ialah amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Itulah ayat dia, kan? Pergi tengoklah dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-40. Baik, selesai tentang situ. Yang demikian nyatalah bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ialah kesudahan nabi-nabi dan rasul-rasul. Yang demikian firman Tuhan. Yang demikian dhamir dia kemusyar ilaih, dia kembali kepada firman Tuhan tadi, ayat tadi. Yang demikian firman Allah tadi, nyatalah apa hak nyata bagi kita. Jelas daripada firman Allah tadi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah kesudahan nabi-nabi dan juga rasul-rasul, wa khataman nabiyin, nabi kita ialah nabi lagi rasul. Tak sebut dalam ayat tu, nabi kita ialah rasul yang terakhir. Jadi kena takdirlah, wa khataman nabiyin ai wal mursalin. Tetapinya Nabi kita Muhammad ni ialah Nabi yang terakhir dan juga Rasul yang terakhir. Takdir begitu. Sebab Nabi kita ialah Rasul, kan? Bukan setakat hanya Nabi saja. Makna katanya Nabi yang terakhir pun ialah Muhammad. Nabi kita Muhammad, dia juga lah Rasulullah yang akhir last kali. Lepas daripada Nabi ni, wali Allah lah pula. Kalau nak ada pun, bukan kalau nak ada, memang ada lah. Selepas dari Nabi, tak ada dah Nabi lain. Tapi kalau yang ada ialah awliya Allah, wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah. Hak tu pun pelantikan daripada Allah juga. Bukan mudah-mudah satu orang tu nak jadi wali Allah. Dia juga dilantik oleh Allah. Tapi pelantikannya, jawatannya waliullah lah. Bukan jawatan Nabi. Baik, jadi seorang yang Allah Ta'ala lantik menjadi walinya, kekasihnya, walilah.
Dan oh maka dia orang yang soleh, yang taat, dan tidak buat maksiat, yang beriadah, dan yang kuat berusaha, kuat bersungguh-sungguh mengerjakan amal ibadat. Dan itu nak jadi wali pun, dan lagu kita ni mungkin tak ada harapan lah. Mungkin tak ada harapan nak jadi wali. Nak jadi wali apa penyegan? Tak nampak jalan. No? Orang hak jadi wali tu kita tengok. Sebelum dia menjadi wali Allah, sebelum dilantik jadi wali tu, lagu mana keadaan dia? Keadaan dia dengan amal soleh. Hidup dia tu dengan beribadat kepada Allah, taat. Kalau tajuk sembahyang, sembahyang bukan setakat hak fardu, cerita hak sunat ni. Sembahyang sunat tak henti-henti. Kalau hak kata hak beramal dengan duk baca Al-Quran, setiap saat, setiap masa duk kira duk baca Al-Quran. Kita setahun sekali payah nak baca Al-Quran, berdebu dah kitab Al-Quran lah rumah tu. Duk atas almari setahun dah. Cita-cita nak baca ada. Duk teringin tengok Quran berasa lemah semangat. Aku bila lah nak baca. Duk bila dah nak baca ni, kira-kira cukup setahun dah kan. Selalunya hak kuat semangat nak baca Quran bulan puasa. Kan? Nak apa? Nak bertadarus lah, kan? Sebagainya lah. Tak apalah, tunggu puasa tahun depan lah pula. Tunggu. Tak juga. Itu pemalas lah, cerita mudahnya lagu tu lah. Jadi, tak ada lah. Tapi bukan bermaksud, bukan bermakna kalau kawa orang tu dia tidak beramal, dia tidak beramal soleh, dia Allah Ta'ala tidak boleh menjadikan dia walinya. Tidak. Ada kisah dia mana? Satu orang macam kita baca Ibrahim Adham, kalau tak silap kisah dia tu. Sebelumnya dia bukan lelaki yang soleh. Hebat jugalah. Tapi Allah Ta'ala beri hidayah tu. Allah Ta'ala melantik dia jadi wali. Itu kata auli apa? Wali-wali dengan makna isi maf'ul. Orang yang dilantik, orang yang digerak-geri, orang yang dijadikan sebagai kekasih Allah. Semua kembali kepada kehendak Allah lah. Tapi hak ghalibnya, hak jadi wali ni orang soleh-soleh. Orang soleh-soleh tengok dia tu baca Al-Quran. Kira-kira kalau kita pergi nak pergi ziarah dia, serupa ganggu dia pula dah. Serupa jadi ganggu pula atas dia. Dia nak buat wirid amalan dia baca Al-Quran. Kita nak pergi sembang aja. Tak ada masa. Ada orang malas. Orang malas kerja dia bersembang lah. Bukan kerja dia buang ibadat. Lepas tu bersembang, gelak kakak. Dua tiga jam balik kena TO segala seorang ke. Dia terganggu masa dia sejam dua jam, tapi oleh sebab dia merai kita, dia tak ada lah meluahkan kata gangguan kita, ganggu dia kerja ibadat dia apa semua. Tu nak cerita kata orang hak jadi wali ni hebat dalam buat ibadat. Baik, kisah cerita wali-wali Allah ni kita masyhur, boleh baca. Boleh buka dalam kitab-kitab karangan ulama, cerita kisah wali. Itu wali. Tapi nabi tak ada dah. Dengan pi katalah. Boleh jadi ada kot nabi lepas ni. Katalah ke tu je kufur iman dah. Jangan duk boleh jadi kot lah. Tak ada lah. Tu jawapan dia. Baik. Kemudian kata laginya Al-Musannif, dan seruan baginda itu ialah am kepada sekalian umat-umat manusia dan juga jin. Baik. Dan bermula seruan baginda itu, dakwah nabi. Dan seruan ni kita panggil dakwah lah. Ataupun kalau bahasa nak mudah faham lagi,
Allah subhanahu wa ta'ala mengarahkan, menyuruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan wahyu Allah dan kepada kita sekalian umat. Sekalian umat ni ialah dua ni lah yang kata as-siqalaini ni. Yang pertamanya ialah umat manusia, dan yang keduanya daripada kalangan jin. Dua ni lah sama ada. Nah, dua ni lah yang akan menghuni syurga atau yang akan menghuni neraka. Irsala taklifin dia panggil. Dan maksud musanna nahabah ni diutuskan Nabi kita Muhammad kepada kita manusia dan juga jin sebagai utusan taklif, akan sebagai utusan taklif. Taklif itu makna paksa. Dan kita ada hukum hakam taklifiyah yang lima: hukum wajib, hukum sunat, hukum haram, hukum makruh, hukum harus. Dan ini yang dipanggil hukum taklifiyah, al-ahkamu taklifiyah. Ditujukan hukum hakam ni kepada siapa? Maksud dia ditujukan kepada yang mukallaf daripada kalangan manusia dan juga jin. Manusia tu mukallafnya akil, baligh. Baligh-nya manusia tu sama ada dengan kiraan tahun hijri, tahun Islam, bulan Islam ni, ataupun dengan kiraan apa tu, awal lah mimpi ke, haid ke, tengoklah. Adapun jin, beranak-beranak tu, dia tu mukallaf dah. Jin bukan nak sama macam kita. Nah, beranak-beranak je jin ni, tak tahulah dia beranak ke mana. Kan? Lagu kita lah kot. Beranak-beranak tu kena mayang dah. Kena puasa dah. Kan? Kita wajib mayang tunggu umur 15. Kalau kira dengan tahun, lama jugalah. Ya, nak boleh kata wajib kena sembahyang tu. Dah, dua ni lah. Dah, jadi hukum hakam yang lima, wajib, sunat dan sebagainya tadi, ikutlah atas nama apa. Kalau tajuk bab wajib, apa dia yang wajib? Banyaklah pada perkataan yang wajib ni. Sembahyang fardu, sehari semalam, lima waktu, hukumnya wajib. Bahkan disuruh siapa sembahyang? Dah, disuruh siapa sembahyang? Disuruh kita manusia dan jin. Dua-dua ni kena sembahyang. Nah, atas nama hukum wajib. Tak buat berdosa. Kan? Itu yang masuk neraka. Siapa dia? Kayu api dia. Daripada kalangan manusia dan juga jin ni lah. Begitulah sebaliknya syurga. Kan? Sekiranya nah, dituntut, contohlah kan sembahyang kan. Dituntut, disuruh kita sembahyang. Fardu sehari semalam lima waktu, kita sembahyang tak tinggal, kita buat sembahyang, kita bersembahyang sama ada manusia ke ataupun jin, maka akan dimasukkan dalam syurga. Tu maksudnya as-siqalai ni, dua yang memberatkan syurga dan neraka. Adapun kepada yang lain-lain dipanggil namanya irsala tashrif, utusan memuliakan. Macam malaikat, ya. Nabi kita Muhammad juga ialah rasul kepada malaikat, diutuskan juga kepada para malaikat. Tapi utusannya bukan bermaksud utusan taklif, dengan mana malaikat wajib kena sembahyang hari semalam lima waktu macam kita. Tak, bukan lagu tu. Nah, tapi dipanggil mulia, nak memuliakan sebagai kemuliaan Nabi kita Muhammad. Sampai ke malaikat pun, nah, rasulnya ialah Nabi kita Muhammad. Tapi tidak bermaksud sebagaimana kita ni. Kita dipanggil irsala taklif. Taklif itu mukallaf tak ni telah. Orang yang mukallaf dipaksa, dia berat. Mana hak wajib? Puasa Ramadan wajib. Atas apa? Manusia dan juga jin. Bukan hanya manusia saja. Nah, ada yang taat, ada yang ingkar. Nah, daripada kalangan manusia, daripada kalangan jin, ada yang taat, ada yang ingkar.
ada yang Islam, ada yang kufur. Nah, ala gitulah. Yang ingkar, yang kufur, tempatnya dalam neraka. Yang patuh, yang taat, yang akur, duduk dalam syurga. Anilah umum semua manusia. Tak kira bangsa, tak kira kaum, kan? Nah, tak ada. Khususlah Nabi kita dituju kepada bangsa Arab sahaja ke? Tidak. Semua bangsa. Apa pun ugat, apa pun bangsa, apa pun kaum, apa bahasa, sampai ke hari kiamat, Nabi kita ni lah. Nah, Nabi lagi Rasul kepada sekalian ni. Itu Rasulullah. Hak kata Muhammadur Rasulullah. Nah, baik. Habis tang situ. Qala al-musannif rahimahullah, hikmat dijadikan Rasul oleh Allah Ta'ala. Apa hikmah dia? Apa rahsia dia? Baiklah, kita berhentilah setakat itu. InsyaAllah sambung lagi minggu depan. Qala al-musannif, hikmat dijadikan ila akhirihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wallahu a'lam.